Aku ni kadang-kadang macam ni lah yang patut tengok piring cantik lah, pinggan cantik lah, apalah itu kalau aku ada mood lah kan. Penapis teh lah apalah. Mai tak ada mood, macam ni je lah. Buka telanjang mentega daripada ni, tak buh pun dalam lagi sebab baru cuci tempat bekas mentega tu. Piring pun tak ada, tindih macam ni je roti gardenia ni. Talam tak ada, apa pun tak ada. Ni mai mood malas lah ni. Kalau mai mood rajin, jadi hampa jangan tertipu dengan punya keperopaan ni. Kadang-kadang peropa je, bila hilang peropa tu, macam ni lah. Macam ni. Tapi nak habak bagi jam muktai yang aku buat ni, memanglah sedap. Sedap sangat-sangat. Breakfast. Lepas tu satgi pukul berapa tu daripada webinar apa tak tahulah, kejadah tu semua tu. Nak lapik perut satgi, ubi dah sampai, barulah kita tomeh masak. Tapi hampa yang perempuan-perempuan yang baru nikah tu, janganlah buat macam ni pula kat laki lah. Kenalah beridang elok-elok. Aku tak nikah, jadi punya pasal kat aku lah nak buat lagu mana pun. Queen Elizabeth pun tantah semenjak jadi janda ni. Tantah dia pun lagu ni dah apa. Tak herau dah. Tantah makan cekedis depan TV dalam bilik dia. Sengap-sengap.